Gila sia, phone ni dia boleh kentut. Hai guys, saya Abang Ash and welcome back to my channel. So bagi korang yang kerja sebagai rider, contractor, suka campak phone dekat husband dan nak phone yang ada features tahan lasak, hari ni kat tangan aku ni ada sebuah smartphone baru yang ada features tahan lasak, iaitu OPPO A5 Pro 5G. Phone OPPO kali ni dia dah upgrade ke next level sebab dulu kalis air dia cuma boleh tahan air hujan dan air biasa je. Tapi kali ni mereka dah upgrade ke IP69 yang boleh tahan air panas. So kalau korang tengah masak dodol, lepas tu phone ni dia terjatuh dalam dodol itu, phone ni dia masih boleh kentut lagi dan buangkan dodol yang termasuk dalam speaker itu. So dalam video kali ni kita akan tengok apa yang best dekat dalam OPPO A5 Pro 5G ni. Tapi sebelum video ini start, kita akan tengok dulu siapa sponsor kita untuk video hari ini. Video ini disponsor oleh ZHIYUN, sebuah company yang ada jual gimbal AI yang sangat berkualiti. So kalau korang tengah nak cari gimbal untuk iPhone, lepas tu nak ada stabilization yang baik, memang korang kena masukkan dia dalam list korang. Sebab kualiti dia memang agak baik, rakaman dia nampak macam tengah guna drone dan harga dia pun sangat berpatutan. So kalau korang yang berminat tu, saya pun dah sertakan link dia dekat bawah description sana. So masa buka tu korang akan dapat user manual dan warranty card, SIM ejector tools, casing transparent, phone OPPO, kabel Type-C dan charger 3 pin 45W. Untuk rekaan phone, design kamera dia nampak macam OPPO A3 yang sebelum ni. Cuma color pink dia ada corak yang nampak macam bunga raya yang nampak unik. So kalau korang pilih yang color pink tu, korang akan dapat corak yang ni. Dan kalau korang pilih yang color brown tu, cover dia adalah jenis yang plain dan tak ada corak. Lepas tu phone ni dia pun ada features tahan lasak dah ada IP66, 68 dan 69. Jadi kalau phone ni dia terjatuh dalam air tu, phone ni dia masih boleh survive lagi dalam ketinggian 1.5 meter dan boleh tahan air panas sehingga 80 Celsius. Kat sebelah kanan ada volume, power dan fingerprint scanner. Kat bawah pula dia ada mic, USB-C dan speaker. Kat sebelah kiri dia ada tempat letak SIM dan memory card. Lepas tu dia support SIM yang jenis hybrid. Kat atas pula dia tak ada sebarang audio jack. Bergerak ke bahagian depan, phone ni didatangkan dengan skrin bersaiz 6.67 inci support refresh rate 120Hz. Jadi nak gunakan dia untuk layan movie ke scroll social media tu, skrin dia masih nampak luas dan support dua speaker. Cuma yang sayangnya phone ni dia masih guna panel LCD dan bukannya jenis yang AMOLED. Tapi yang bestnya, phone ni dia masih ada brightness 1000 nits yang sesuai untuk kegunaan outdoor itu. Untuk bateri dia pula, phone ni didatangkan dengan bateri sebesar 5800 mAh. Jadi kalau nak gunakan dia untuk kerja harian kan, biasanya bateri dia boleh tahan dalam sehari dua. Kalau nak charge phone ni guna fast charger pun boleh juga sebab dia support fast charging sehingga 45W. Jadi kalau bateri dia dah habis, korang charge dalam 35 minit aja, bateri dia dah boleh dapat dalam 50% dah. Untuk UI dia pula, phone ni didatangkan dengan ColorOS 15 based on Android 15. Jadi kali ni OPPO dah banyak upgrade dari segi AI dan ada features yang lain. Yang pertama adalah speaker cleaner. Features ni memang sangat sesuai kepada phone yang accidentally jatuh dalam air tu. Sebab kalau korang rasa speaker bunyi dia lain macam, phone ni dia boleh kentut dan keluarkan air yang ada dalam speaker itu. Yang kedua adalah features outdoor mode. Features ni memang sangat sesuai kepada sesiapa yang kerja sebagai rider tu. Sebab kat dalam features ni kan, dia mention yang dia boleh dapat order lebih laju dan berikan location yang lebih tepat. Cuma saya tak pasti function ni dia betul ke tidak. Kalau features ni betul, memang korang kena invest dekat phone ni untuk tambah income korang. Untuk features yang lain, phone ni dia masih support NFC dan ada features AI Link Boost. Jadi kalau kita keluar dari building dan tukar line daripada Wi-Fi tu, dia akan automatic tukar line tu lebih laju dan tak rasa lagging. Untuk chipset dia pula, phone ni didatangkan dengan Dimensity 6300 5G processor. Jadi nak gunakan dia untuk kerja harian ke kerja multitasking tu, chipset ni dia boleh handle semua daily task dengan sangat laju. Kalau nak gunakan dia untuk gaming pun boleh juga sebab phone ni dia support vapor chamber cooling system. Cuma gaming experience dia bagi saya biasa-biasa saja sebab touch tempering rate dia agak rendah. Tapi kalau korang tak ada expect tinggi sangat dekat gaming experience, chipset ni dia masih boleh handle semua game casual tanpa sebarang isu. Untuk kamera dia pula, phone ni didatangkan dengan kamera 50MP untuk main camera dan 8MP untuk kamera depan. Jadi setakat nak gunakan dia untuk ambil gambar dokumen ke scan barcode tu, kamera dia memang dah kira cukup okey. Lepas tu untuk function dia pula, kat dalam ada AI Eraser, AI Clarity dan ada AI Blur. Tapi function yang paling saya suka tu adalah AI Reflection Remover.
Sebab kalau kita ambil gambar dari dalam cermin tu kan, kadang-kadang kita akan nampak conjuring. Jadi kita boleh guna AI Reflection Remover ni untuk buangkan gambar hantu itu. Lepas tu kat dalam pun ada features underwater. Jadi kalau korang nak ambil gambar dekat dalam swimming pool ke wet world tu, korang pun boleh ambil gambar kenangan tu tanpa sebarang sarung waterproof. Dan ini adalah sedikit sampel-sampel gambar yang saya ambil guna OPPO A5 Pro 5G ni. So overall berbaloi ke phone ni? Bagi saya kalau korang lebih fokus dekat gaming, phone ni dia tak offer specs yang paling best dekat kategori gaming. Tapi kalau korang lebih fokus dekat kerja harian, nak sound yang kuat, bateri yang tahan dan ada features tahan lasak, phone ni memang sangat berbaloi untuk dibeli. Sebab bateri dia memang sangat besar, ada features tahan lasak dan phone ni juga ada banyak feature-features AI yang sesuai untuk kerja harian tu. So kalau korang berminat untuk beli phone ni, aku dah sharekan link dia dekat bawah description sana. Dan coming soon saya pun akan review phone baru daripada brand lain. So kalau korang nak tahu apa phone yang best, jangan lupa like dan follow channel ini. So saya rasa itu saja untuk video hari ini. Kalau suka video ini, jangan lupa tekan butang like, share, komen dan subscribe ya. Bye bye and see you in the next video.